Oke, halo, nama saya Albens, saya pada di KM2B dan saya di sini ingin membahas tentang Sogit. Oke. Sogit ini dia berasal daripada perkataan Kadazan Dusun yang membawa maksud hukuman ataupun denda bagi sesuatu individu yang melanggar adat ataupun melanggar tentang larang sebuah kampung itulah. Oke. Sogit ini biasanya berbentuk dalam binatang ternakan, hasil hutan atau hasil tanaman ataupun barang-barang yang berharga lah pada zaman dahulu. Barang berharga itu seperti tajau, gong, dan kulintangan. Mengikut kesalahan yang seseorang individu itu lakukannya. Mereka yang dikenakan Sogit ini biasanya individu yang melakukan kesalahan seperti pergaduhan ataupun melakukan perbuatan sumbang. Oke, menurut kepercayaan Kadazan Dusun pada zaman dahulu, Sogit ini penting dan harus dilaksanakan kepada orang yang telah melanggar adat ataupun tentang larang begitu, karena apabila Sogit ini tidak dilaksanakan, dia akan menimbulkan satu ketegangan ataupun keadaan yang panas yang dapat mendedahkan masyarakat kepada ancaman gaib seperti tanaman padi tidak menjadi dan tercetusnya kacau bilau di sebuah kampung tersebut ataupun sebuah kampung itulah. Oke, itu sih dari saya Albens. Sekian, terima kasih. Ini Kopicatan Tanasius dari DKM 2B nomor matriks 07 DKM 19F 2001. Oke, pada hari ini saya akan membincangkan tentang adat perpati yang diambil daripada soalan 3. Adat perpati ini berasal daripada tanah Minangkabau, Sumatera, yang diasas oleh seorang pemimpin Minang yang bernama Sultan Balun yang bergelar Dato Perpati Nan Sebatang. Adat ini adalah amalan dan peraturan hidup yang ditentukan bagi masyarakat Minangkabau yang rata-ratanya petani ketika itu. Pada umumnya, adat ini telah dibawa ke Semenanjung Tanah Melayu, Semenanjung Malaysia oleh perantau-perantau Minangkabau pada abad ke-14 Masehi. Biar mati anak, jangan mati adat. Pepatah biar mati anak, jangan mati adat ini cukup sinonim dengan budaya masyarakat Minangkabau di Negeri Sembilan. Adat perpati ini diwariskan dari generasi ke generasi melalui kata-kata perbilangan. Ia merangkumi pelbagai aspek kehidupan masyarakat, termasuklah soal harta pusaka, pelantikan pemimpin, hukum nikah, kawin, dan pelbagai aspek lagi. Adat perpati ini merupakan suatu peraturan hidup yang sistematik yang berteraskan keharmonian hidup masyarakat yang diamal oleh orang Negeri Sembilan dan Naning di Melaka. Sebagai satu cara hidup, adat perpati mempunyai peraturan asas yang tidak boleh diubah langsung, termasuklah hidup bersekutu, mengira keturunan daripada nasab ibu, pewarisan tanah pusaka, dan lain-lain lagi. Sistem sosial tersebut mengandungi sistem nilai, sistem kekeluargaan, sistem politik, dan sistem hukum adat yang lengkap. Itu saya daripada saya, sekian dan terima kasih. Hai dan selamat sejahtera. Nama saya Fong Chun Leong dari kelas DKM 2B dan nomor matriks saya adalah 07 DKM 19F 2007. Hari ini saya akan membincangkan tentang
Soalan nomor 3 yaitu apakah itu adat mandi anak Iban dan juga kepentingannya. Masyarakat orang Iban berada dekat dengan alam semula jadi yang menyebabkan semua benda hidup yang berada sekitar kehidupan masyarakat orang Iban seperti tumbuh-tumbuhan dan haiwan, serta manakala alam semula jadi seperti sungai dan laut dipercayai mempunyai semangat masing-masing yang tersendiri. Semangat inilah yang disembah oleh masyarakat orang Iban karena dipercayai dapat melindungi mereka daripada berlakunya malapetaka atau bencana yang tidak diingini. Adat mandi anak Iban adalah upacara memandikan anak di sungai yang akan dilakukan selepas anak diberi nama dan kurang berusia 1 bulan. Kepentingan adat mandi anak sungai adalah untuk membiasakan anak mereka dengan air sungai, yang mana hal ini dapat mengelakkan anak mereka daripada ditimpa kejadian yang tidak diingini suatu hari nanti ketika anak mereka berada di sungai.